Pizza U. Radio era. Dan dia selalu buat review. Saya tak pernah nampak dia. Dia kerja pada era ke? Dia kerja pada era ke? Tak. No way. Tak ada review pun. Okay. Terus sebab nampak Mak Kevin macam buat review. Good morning. Lunch kita hari ni. Yang tadi kita order dekat Penang Culture. So ini Buat curry mee. Okay, so tengok bau sangat sedap. Dengan ada udang, ada sotong, ada tahu kering, ada fish cake, dan juga kita punya crab meat kuih tiao. Okay, so pun nampak menyelerakan. Dan ini dia bagi cutleries. So ini yang dia siap ada tanda halal Singapura.
dekat Singapura. So ni breakfast kita hari ni. So sebelum kita nak check out hotel, so kita akan makan dulu dekat Mustafa Center. Ni Mustafa Center Cafe. Okay. So kita makan dulu. Bye. Kita jumpa lagi. Saya tutup aktiviti kita hari ni dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, share and comment.